tutorial pemasangan kipas Shilling remote. Dalam video yang sebelum ni kita dah test kipas ni, yang mana kipas ni memang boleh guna, boleh jalan, boleh on. Dalam video ni pula saya akan tunjukkan cara pemasangannya, wiring, semua sampai siap. Sekarang kita pasang dulu rod ni dengan bilah-bilah dia semua. Pasang bagi kemas sebelum kita angkat nak pasang dekat shilling. Dua batang skru ni pasang betul-betul dekat tempat dia. Jangan salah pasang. Jangan satu je yang masuk, satu lagi tak masuk dekat lubang dia. Boleh yelong kipas ni. Ada dua washer, satu washer biasa, satu washer spring. Pasang dua-dua. Untuk ikat nut ni, saya guna spana saiz 8 dengan spana saiz 10. Ikat ketat, tapi jangan ketat sangat. Sebab kalau ketat sangat, tengok part yang dekat bawah ni, yang macam cover ni, benda ni plastik. Kalau ikat terlebih ketat, benda ni boleh pecah. Lock nut dia ni jangan lupa pasang. Sekarang nak pasang bilah kipas ni. Kita buka dulu skru-skru ni semua. Yang pasang bilah ni senang je, cuma jangan pasang terbalik je. Kalau nak skip, bolehlah skip ke depan.
tengok yang ada tulis this side up ni, yang ini dekat atas, jangan terbalik. Skru-skru bilah ni kena ikat ketat. Lepas dah siap ikat semua skru bilah ni, check, jangan ada yang longgar. Lepas tu pasang kanopi yang belah bawah kipas ni. Yang bulat macam bentuk ring ni, ni lock untuk kanopi belah atas. Kita pasang dulu. Dah siap pasang bilah, rod, kanopi semua ni. Ini dah boleh angkat dah boleh bawa pasang dah naik atas. Tapi sebelum tu kena siapkan wiring je dululah dengan support untuk pegang kipas ni. Wiring je tak susah pun. Tengok dekat switch ni, C tu untuk common, L tu untuk load. Wire yang ada dekat dalam switch ni semua wire live. Yang ni saya dah lukiskan wiring je. Kalau salah minta tolong tegur. Puli dengan getah ni kita kena pasang sebelum bawa naik atas. Getah tu kita boleh potong lah macam dalam gambar, untuk fit dan dia muat-muat macam tu. Sekarang dah boleh bawa naik atas kipasnya, dah boleh pasang dekat shielding.
nut dia ni ikat ketat, tapi jangan sampai loose. Lock screw jangan lupa. Safety cable dia tu yang macam dawai tu, ikatkan dekat cangkuk dia tu. Masuk dekat cangkuk dia, ikat macam dalam gambar. Lepas tu dah boleh pasang dia punya receiver. Saya tunjukkan dalam gambar, sebab susah nak rakam bila nak pasang kipas ni dekat ceiling. Kanopi belah atas ni saya pasang kemudian, sebab batang rod dia tu pendek, lepas tu kanopi ni pula panjang, susah nak pasang. Nasib baik dia boleh terbelah dua macam ni. Lock kanopi ni dengan ring tu, lepas tu angkat bawa naik atas. Last sekali check kebocoran karen pakai test pen. Kalau test pen tu menyala, maksudnya masa kita wiring tu ada wire kita yang touching body. Dah siap dah semua, alhamdulillah. Boleh test dah. Try semua speed 1 sampai 8. Sekian saja tutorial daripada saya. Kalau ada salah, minta tolong ditegur lah baik-baik.